Alright, dalam live stream hari ini kita bakal membedah dan membincangkan X-Men 97 episod pertama dan juga kedua. Jadi para panelis kita malam ini terdiri daripada saya, Nik Nazrul Iskandar daripada Buzzpoptv. Seterusnya adalah Sifudin daripada YouTube channel Sifudin. What's up bro? Hai, what's up? Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Seterusnya adalah Magneto daripada YouTube channel. Assalamualaikum. Selamat berpuasa Abang Nik dan juga Sifudin and semua warga Buzzpop. Let's go. So malam ni kita mengorak sejarah baru di mana kita ada buat rekod baru. Ini first time kita live stream di ketiga-tiga channel at the same time, Buzzpoptv, Magneto dan juga Sifudin. So kalau korang menonton daripada mana-mana di YouTube, sama ada channel Sifudin ke, channel Magneto ke, semua channel Buzzpoptv, welcome guys. Dan jom kita bincangkan X-Men 97 episod 1 dan juga 2. Alright, so kita mulakan perbincangan kita malam ini dengan paling basic sekali, apakah reaksi satu ayat korang terhadap episod pertama dan kedua X-Men 97, pasal kita dengar ada kritikan oleh segelintir fandom sunat laser yang baru tonton X-Men 97 ni. Diorang kata apalah terlebih woke lah, Morph tiba-tiba jadi bisexual lah, Gambit pakai crop top nampak macam gay lah. So macam apakah pendapat korang? Kita mulakan dengan Magneto. Silakan Fik. X-Men 97 for me, I think this is a good upgrade daripada series yang sebelum ni kan, yang muncul tahun 92 kan. Sebabnya bila kita tengok 5 season, and FYI aku tak habis tengok lagi, baru sampai season keempat. But so far memang yang X-Men 92 sampai 97 tu memang dia punya dialog cringe, even action scene dia pun tak padu kan. Tapi kalau yang X-Men 97 ni dia upgrade daripada segala aspek tau, daripada segi dialog, daripada segi action wise. Even kali ni kita dapat tengok Cyclops lebih nampak dia punya aura, dia punya leadership kali ni kan. Even dia punya fighting scene pun not bad apa. Kalau dalam animasi yang sebelum ni kita tahu dia boleh shoot laser je kan. Tapi kali ni ada masa dia shoot laser tu just because of bukan nak attack orang, tapi just untuk elakkan daripada musuh-musuh. Which is benda tu satu benda yang bagus lah. Yang writers, animation apa semua pun dah bagus. And animation dia lah memang nak puji sangat-sangat. Sebab kalau kita letakkan animasi ni yang 5 season tu kan, untuk orang awam tengok balik rasanya susah sikit. Tapi kalau just by 2 episode X-Men 97 ni, even orang luar yang tak tengok X-Men 5 season tu pun still boleh rasa animasi ni satu animasi yang bagus lah. So good job kepada semua team yang terlibat untuk jayakan X-Men 97 ni. Marvelous. Yeah, nice. Seterusnya silakan Sifudin, reaksi satu ayat. This is benda ni X-Men 97 something yang semua orang kena pay attention to. Sebab mungkin ramai ada macam some kind of macam rasa tak berapa suka dengan Marvel punya what if ke apa ke. Diorang rasa macam ni sama lah ni. Tapi no, this is different. Saya literally ada macam orang kata moments macam masa tengok tu. So it's something you should focus on, watch it, it's good. And bab vote tu semua, for me I just letakkan dia dekat ingatlah, this is for like in the 60s kan. Masa tu tengah berlaku banyak segregation or whatever, macam racism melampau dekat US. So this is the way Marvel tunjukkan benda tu on paper. So I just fikir pasal benda tu yang pasal bisexual atau apa semua tak fikir lah. So fokus kat situ lah. Kita tengok yang benda betul-betul yang pressing dalam dunia kita. Other than that, just nak cakap macam Fik cakap juga, memang props lah kepada semua team yang buat ni. Dan you guys yang belum lagi, pergi tengok X-Men 97, it's good. Sikit lagi Abang Nik, yang Sifudin nak tambah sikit lagi daripada work element kan, yang Gambit kan, dia punya baju crop top tu kan. I think knowing X-Men dan juga fashion yang diterapkan daripada western kan, diorang memang ada satu fasa kan, ataupun satu era yang lelaki akan berpakaian macam gitu. Tak kira kau ni geng-geng LGBT ke, kau woke ke tak woke ke,
ada satu fasa yang diorang memang akan apply pakaian macam tu, tapi dia tak apply dekat kita punya country lah. So crop top tu bila tengok balik, it reminds me of work agenda, tapi it reminds me of okay, X-Men 97 ni benda yang best je, walaupun cerita ni keluar pada tahun 2024, tapi dia still terapkan elemen 90s tu, which is good lah. Benda tu bagus lah. I'm not thinking of daripada work staff, sebabnya kalau nak cakap daripada segi work staff, rasanya memang diorang akan push kan, nak bagi tahu semua benda pasal work kan. Tapi it's up on us lah. Dia terpulang pada kita, either kita nak terima work element itu ataupun kita letak tepi. Selain daripada work agenda tu kan, kalau work agenda tu dia tak ganggu storyline, benda tu tak ada masalah pun. So for me it's okay lah. Betul, aku setuju. And untuk mereka yang tidak arif, basically X-Men ni dah work sejak azali lagi. Sejak 1963 bila X-Men 1 tu ditulis oleh Stan Lee dan dilukis oleh Jack Kirby. That was a form of commentary tentang perjuangan orang kulit hitam nak mendapatkan equal rights di Amerika Syarikat. So Stanley dengan Jack Kirby buat tu diorang sebagai mutant. So bila diorang tunjuk Professor X tu merupakan dimodelkan after Martin Luther King, manakala Magneto yang lebih agresif di model on Malcolm X yang lebih confrontational. And then bila in the 90s, masa zaman Jim Lee pula, itu merupakan perjuangan orang yang penyakit AIDS. So that kind of social issue tu ditunjukkan di dalam bentuk hate dan persecution oleh masyarakat umum. Dan zaman sekarang ni I guess penulis-penulis dia semua berkaitan dengan geng abjad lah. Tapi at the end of the day, this is just fiction. Aku suka X-Men pasal the characters, bukan pasal dia dah work sejak azali. Yes, exactly. Macam tu lah. Alright guys, so ada beberapa soalan tapi kita akan jawab di penghujung segmen ketiga kita. So nantikan jawapan daripada kita orang. Dengan itu kita akan ke 3 plot menarik daripada episod minggu ini. Alright, so segmen pertama kita adalah tentang New Sentinels dan juga Master Mole. So kita punya segmen pertama akan membincangkan episod pertama di mana kita jumpa mutant baru, Roberto, yang merupakan Sunspot, ahli New Mutants, dan juga kita kembali jumpa Bolivar Trust dan juga Sentinels daripada the first 5 seasons. So soalan pertama adalah untuk Fik. Apakah pendapat anda tentang fokus episod pertama kepada kumpulan pengganas Friends of Humanity yang bagaikan parody redneck white people that storm the White House pasal diorang support Trump beberapa tahun lepas. And then at the same time kita nampak diorang bekerjasama dengan Bolivar Trust dan Harry Garish untuk guna teknologi Sentinels menjadi handgun tu. So dia macam variation of the Sentinels tapi sekarang humans yang guna. Apa pendapat anda? Silakan. Speaking of free of humanity kan, and persatuan ni dia macam storytelling ni dia macam seolah-olah diadaptkan daripada keadaan semasa kan yang berlaku pada tahun 2021 to be precise sebenarnya. Di mana geng-geng Trump ni dia punya fanatik ni memang ambush kau-kau untuk stopkan election untuk Joe Biden kan. So benda ni dia bagus tau sebab dia orang applykan benda yang nyata dalam penceritaan animasi, tapi dia tak applykan 100% true lah, which is pengganas-pengganas ni free of humanity ni fight for president ke tak, dia fight for mutants, dia fight untuk mutant iaitu Magneto yang masa tu dihadapkan ke mahkamah kan. Yang mana kita tahulah dalam daripada season 1 sampai season 5 Magneto ni dia punya idea tu bercanggah sikit dengan Profesor Charles Xavier, yang mana Profesor Charles Xavier kata macam okay, in order untuk kita bring peace, kita kena bring peace dengan cara yang baik lah, cara yang Charles nak kan, dengan kita tak boleh berperang dengan manusia, kita tak boleh berperang dengan mutants. But kalau Magneto pula dia punya perspektif, dia punya idea is walau apa cara macam mana pun, kalau aku terpaksa untuk menghancurkan manusia untuk protect aku punya kaum, then I will do it. Itu perspektif Magneto lah. So dekat sini free of humanity ni merupakan satu persatuan yang memang sangat against dengan mutants. Tapi kita faham lah kalau kita letakkan diri kita kan dalam kasut manusia yang duduk dalam era mutants kan, yang mana daripada manusia ni dia boleh mutated ke, ada S gene ke dalam badan dia.
diorang ni sebenarnya sekumpulan diorang ni mampu untuk memberi ancaman tau kepada dunia, kepada manusia sendiri kan. So kita faham kenapa diorang betul-betul nak padamkan mutants daripada planet bumi tu. That's why Free of Humanity exists at the first place kan. Dan masa tu pula, masa Magneto yang dihadapkan ke Congress dengan United Nations semua, ianya disebabkan ni lah dia punya dia punya action, iaitu dia protect dia punya kind, mutant wise ni lah kan. But for me, benda-benda macam ni bagus sebab kalau kita tak terapkan, kalau tak adanya Friends of Humanity dalam X-Men ni, mungkin X-Men ni hanyalah menjadi satu cerita yang lapuk tanpa agenda-agenda baru ataupun penceritaan daripada masa kini. That's why it's good lah. It's a good decision daripada writers untuk terapkan Free of Humanity. Lepas tu pula dia tambah villain kan, iaitu villain yang lama juga daripada season yang pertama. Episod akhir siapa? Henry Gyrich dengan Bolivar Trust kan? Dengan Bolivar Trust, yes. Okay, Henry Gyrich ni yang bunuh Profesor Charles Xavier kan, ataupun dia yang okey dia bunuh okey, so dia dah bunuh satu. Masa tu semua mutants marah semua mutants marah sebabnya bukan masa tu mutants ada yang side on Magneto, ada yang side on Profesor Charles Xavier, tapi sebabkan tengok manusia menghentam mutants dekat paparan TV live dekat United Nations, benda tu membangkitkan kemarahan sampai ke Magneto rasa macam okay, this is it, ini masanya untuk kita berperang dengan manusia, our liberation begins kan. Tapi disebabkan Profesor Charles Xavier lumpuh kan, Magneto nak tolong kawan dia kan, sampai kan Jean Grey tanya dekat Magneto kan, kau sayang ke kawan kau? Kau jangan question aku punya sayang terhadap kawan karib aku kan. Oh, by the way, fun fact aku tengok cerita X-Men 92 sampai 97 tu dalam bahasa Melayu sebab tak faham sangat dalam bahasa Inggeris kan. So dia punya dialog tu memang cringe habis lah. Tapi still kita boleh engage lah dengan story untuk X-Men ni. And yang boleh sikit boleh bertrust. Sebab dalam episod pertama ni, dia question aku sebab dalam ending untuk season pertama X-Men ni, boleh bertrust dia macam dia dah figure out tau yang Master Bolt tu akan bukan saja hancurkan mutant, tiba-tiba otak dia berputar, dia bukan nak hancurkan mutant je, dia juga nak menghancurkan manusia. So dekat situ aku pelik kenapa dalam season yang baru ni Bolivar Trust masih lagi mempercayai Sentinels, idea Sentinels dia tu, and juga mempercayai Master Mold untuk hancurkan mutants. Mungkin ni just maybe mungkin by hook or by crook dengan apa cara sekalipun Bolivar Trust rasa Sentinels is the only way untuk wipe out kan mutants daripada planet bumi. That's why dia still believe on Sentinels, dia masih lagi believe on Henry Gyrich. Sebabnya Bolivar Trust dengan Henry Gyrich ni ada satu persamaan lah yang sangat-sangat common, which is kita hapuskan mutant. So musuh kepada kau merupakan musuh kepada aku juga. So tak kira apa caranya, kau nak pakai cosmic laser ke, kita nak develop mutant fight dengan mutant ke, kita buat civil war di antara mutant ke, as long as mutant tak ada dalam planet bumi ni, then Bolivar Trust and Henry Gyrich akan happy. So by far episod 1 tu dah serve it so well. Serve justice kepada villain, serve justice kepada hero-hero ataupun mutants X-Men yang terlibat lah dalam episod yang pertama untuk X-Men Animated 97. So yeah. And then dia ada versi baru bro. Sekarang jadi handgun. Oh ya. Sentinel punya power beam tu jadi handgun je, gila babi tu. Ya. Yang handgun tu yang Sentinels pakai tu Free of Humanity kan yang pakai kan? Sekarang Friends of Humanity pun ada teknologi. Yang tu pun bagus juga sebab kalau kita macam fikir kan, macam kalau dia terapkan Free of Humanity back then yang sama daripada season-season yang lepas kan, kita mungkin tak nampak Free of Humanity ni sebagai satu organisasi yang berbahaya kepada mutants dan juga kepada manusia. Sebab dengan diorang memilih untuk evolve, melibatkan diri diorang dengan innovation sampaikan menggunakan weapon Sentinels tu untuk hancurkan mutants, means that diorang memang try hard gila nak hapuskan mutants ni. So mungkin contoh dekat episod pertama pun kita dah tahu yang Master Mold dah hancur, ditewaskan, United Nation ada involve dan sebagainya. Mungkin Henry Gyrich dan juga Bolivar Trust akan find it another way. Okay, weapon untuk Sentinels ni tak berjaya, kita try pula evolve, kita guna pula weapon yang lain. Mungkin kita mampu untuk cipta mesin masa,
kita patah balik masa and hapuskan mutants at the first place lagi. Contohlah kan. Sebab itu lah bagus free humanity ni. Diorang akan evolve in a way yang kita takkan expect pun untuk diorang succeed, jayakan misi diorang, wipe out kan mutants daripada planet bumi. So yeah. Oh, yeah. And I think by tahun 2008 ke bila Grant Morrison took over dengan Frank Whiteley, diorang buat organic Sentinels dengan master mold yang organic. Pasal masa tu dia dah collabo dengan Cassandra Nova. Yang tu lagi aku tak boleh brain lah. Nampak macam ayam tu. Sentinels macam ayam. Aku macam apa hal sih. Dia macam ada macam Jurassic Park sikit, di mana ada dinosaur macam ayam tapi kepala sentinel. Aku macam tak boleh brain. Alright, soalan seterusnya adalah untuk Sifudin. Apakah pendapat anda tentang Master Mold Sentinels mengklarifikasikan Storm sebagai Omega level mutant, darjat power level tertinggi untuk mutants di Marvel Comics? So akhirnya di MCU pun ataupun MCU Multiverse lah, dia pun dah Omega level. Apa silakan. I love it. Saya suka benda tu. Dia ada dua benda yang berlaku masa tu. Personally for me lah. So masa saya, okay, first of all saya tahu yang siapa ni Aurora Monroe tu, Storm, dia memang dia Omega level mutant. Tapi masa that scene kita nampak diorang lawan semua, macam lupa tahu sekejap yang Storm tak ada. And then suddenly dia kata bring in the forecast. Dia cakap macam tu kan. Cyclops cakap. And then dia cakap Omega level threat detected. And then masa tu dia bagi like two impacts to me lah. One, dia bagi kita tahu yang basically Storm akan basically menyapu je lah Sentinel tu. Dan yang kedua, dia nak bagi tahu kita yang this thing would play a part somehow in the future. Tapi episode 2 prove me otherwise. Tapi masa first time tengok episode tu, masa dia datang and then dia punya speech and then dia punya dia tukar the sands jadi gelas. Lepas tu dia basically gunakan macam satu puting beliung, dan semua shards of glasses tu start berterbangan, and then they basically sedut all the sentinels up to the sky, and then the sentinels start to rotate, and then like there's a like sunshine something. Like it was beautiful. Dia buatkan saya ada like orang kata physical reaction to that scene. And it all I think bila dia sebut perkataan tu, dia sebut Omega level tu, sebab benda tu macam okay, dia dah bagi tahu and now dia tunjuk. So dia bagi saya macam satu, wow, this is Omega level mutant. I think it's a very smart thing to do for the writers. Boleh je dia tak cakap kan, tapi dia cakap. And then dia buatkan somehow my brain start to work like, okay, next time imagine X-Men has to go lawan someone, and then somehow like Sentinel or something detected the same thing, but this time it's the villain. Like, villain tu yang Omega level. For example lah, in the show, that will also give out like a huge impact. Like kita akan start terus macam, oh okay, how? Macam mana Cyclops and the team, even like Magneto nak deal with this Omega level mutant. So saya tahu Omega level mutant ni mostly yang saya tahu adalah heroes lah. Side baik lah, macam Jean Grey Omega level kan. Iceman pun Omega level. Yes, Iceman pun Omega level. Tapi ada juga villain yang Omega level, cuma tak ramai lah. So like imagine one day we get to see that villain, and then they have to fight. So this is like a very dua lah masa babak tu very good, and then probably brings in like more threats in the future lah. So macam benda tu buat saya happy lah. So saya selalu ni dengar je tau, Omega level mutant. Kita tak pernah tengok dia fully in action, sebab live action movies dia tak basically bagi kita justice in terms of like the scale of the power of Omega level mutants. Kita tak dapat sangat. Lagi-lagi masa dua-dua filem Dark Phoenix tu, kita tak nampak Dark Phoenix punya ability, Jean Grey punya full ability. Tapi this time we got to see it, and it was beautifully done. Very very nice. Yeah, saya suka. Yeah, masa babak dia tukar pasir jadi kaca tu, aku macam, yeah, this is not your daddy's X-Men 92 guys. This is X-Men 97. Aku macam dia macam kurang tau. Macam dekat live action macam Sifudin mention tadi, kita tak dapat Storm yang macam tu tau. But dia orang servekan Storm di Omega level punya mutant dalam
animation. Benda tu sangat rasa impressive tau. Sampai kan dia punya presence bila dia datang tu, rasanya kalau kita tak minat X-Men pun kita rasa macam, uish, siapa dia ni kan? Power betul dia ni. Itulah feeling yang rasanya general audience akan rasa bila tonton Storm tiba-tiba datang untuk selamatkan X-Men. Satu lagi perangai Storm punya karakter sendiri. Like kalau dalam live action Storm macam friendly, macam biasa-biasa je, but like this time Storm feels like the mother, macam mother of the team lah. Macam dia adalah the cool auntie of the team. And then suddenly like dengan dia punya speech, dengan dia suara, and then the way they animated that scene, like the whole episode animation okay je, but that fight scene at the end dengan the Sentinels, dengan tu kan, dengan villain tu lah. So basically like benda tu dia macam lain sikit, and then when Storm comes in, another level. That's like I love it so much. Lebih kurang vibe dia macam Gorgeous yang murka dengan semut-semut di bumi. Dia macam, kau cari pasal ni apa hal? Dia tengok semua macam semut je, macam ni apa hal ni? So dia macam next level lah. Aku tak pernah nampak Storm yang lansi macam tu. Yeah. Alright, soalan terakhir untuk segmen ni adalah untuk semua panelis. Apakah pendapat anda tentang penampilan cameo oleh Roberto da Costa aka Sunspot yang memilih untuk tidak join X-Men di penghujung episod pertama? Sedangkan di halaman komik, Sunspot merupakan ahli kumpulan spin-off X-Men, The New Mutants, serta one of the founding members of X-Force. Silakan, kita mulakan dengan Fik. Sunspot, Roberto da Costa kan. I think personally I like it yang dia choose untuk tak join X-Men dahulu lah. Sebab this is just for me lah, daripada perspektif aku dia macam better kita fokus on the members of the X-Men dahulu lah. The original member ni, Wolverine, Rogue. Diorang punya story semua masih lagi belum sampai satu tahap yang memuaskan untuk semua orang. Sebab kita kena ingat juga yang X-Men Animated 97 and 92 akan memecahkan, belahkan audience juga. Ada orang yang choose untuk tak tengok langsung X-Men 92, ada yang choose untuk dia fresh tengok X-Men 97 ni. So untuk gain trust daripada audience yang baru ni, better diorang push untuk original line up dulu, bukannya terapkan terus macam masukkan Sunspot ataupun Roberto da Costa ke dalam line up X-Men. Even though diorang punya line up ada The New Mutants kan, bersama dengan Magic, lepas tu beberapa ahli lain lagi kan untuk The New Mutants. Rasanya diorang better focus on the main line up dulu lah. Macam contoh kita bagi dekat karakter yang sepatutnya masuk X-Men back then in 90s, which is Colossus kan. Colossus sepatutnya join juga X-Men, tapi dia choose untuk tak join X-Men. Dan sekarang ni kita ada penambahan ahli baru, Moff dan juga Bishop saja. So benda tu bagus lah, satu idea yang bagus yang writer pilih, dan bukannya satu wasted. Sebab rasanya Sunspot boleh je in any episode dalam berbakikan 8 episod ni, dia boleh muncul anytime untuk selamatkan X-Men. Sebab kita kena ingat juga, back then in 90s, X-Men Animated ni dia bukan satu series yang apabila satu episod ni lanjut ke episod 2. Dia boleh juga jump daripada episod 1 jump ke episod 6, ataupun daripada episod 6 tu jump ke episod 9 dengan penceritaan yang sama kan. So mungkin just maybe Sunspot akan muncul kembali lah in the future lah. So good idea daripada writers memilih Sunspot untuk tak masukkan dia lagi dalam line-up X-Men. For me pula, so I don't know, tak tahu banyak pasal Sunspot. Tahu pasal dia dekat Days of Future Past. What I can say is that maybe this is a good thing for Marvel Animation, sebab diorang dah basically right now letakkan the X-Men ni macam base. So diorang ada chances to actually expand. So maybe lepas ni in the future kita ada X-Force punya animated show, or New Mutants punya animated show. So Sunspot would be one of the members lah, maybe one of the main characters. So sebab diorang dah establish Sunspot dulu. Kalau macam X-Force, Deadpool dalam X-Force, pernah masuk X-Force dia macam dia macam singgah je, dia singgah kan. Macam dia singgah. So Deadpool is like very famous kan. So this is like probably another way to put Deadpool somehow in the mix. Sebab masa yang sebelum ni Deadpool pernah macam cameo sekali 2 kali je. So maybe dalam 97 Deadpool boleh cameo lagi. Tapi in
X-Force kalau ada animation sendirilah. Maybe Deadpool akan jadi lagi lebih banyak lah moment Deadpool, walaupun Deadpool bukan X-Force member macam tu. So I think this opens up the door. Tak perlu pun join the X-Men. You can also have other teams, and those teams boleh basically expand the world, expand the Marvel cinematic, the Marvel animation punya bahagian tu. So it's a good thing diorang tak masukkan Sunspot terus. Macam diorang buat Jubilee dulu, basically jadikan Jubilee trainee kan. So it's a good thing lah diorang buat macam ni. Sunspot hidup dulu, and then suddenly dia akan muncul dalam X-Force ke apa. In the future, I don't know lah apa Marvel punya plan kan. Yeah, it's pretty cool to, I mean, aku dah tengok X-Men sejak 92 back in the day lah, tapi I mean for new viewers, it's cool untuk diorang kenal team X-Men ni, and then eventually the spin-off lah. So aku rasa like Eternals should have been like this. Kita patut dapat like 8 episod tentang Eternals, you know, kita juga kenal diorang one by one melalui animasi ke, lepas tu baru kita tengok movie. Ni kau nak longgok 10 karakter dalam satu movie, kira rugi lah. So actually betul lah yang apa yang kita lepas kita semua tengok kan, X-Men Animated 97 ni kan, ada yang Munif kata macam sepatutnya Eternals should be introduced this way lah. Sebab bila kita tahu ada members yang ramai, benda yang paling utamanya dia punya focal point is character development lah. So sekarang ni mission MCU, Kevin Feige, diorang gagal, Chloe Zhao sekali diorang gagal untuk bagi Eternals to justice sebab diorang tak dapat screen time. So that's why, contoh katakan kalau nak buat series, mungkin makan bajet yang lagi besar sebab Secret Invasion kan 200 million kan. Tapi so, dengan buat animation ni, animated punya cerita, kau boleh panjangkan penceritaan Eternals tu, kaitkan dia dengan Celestial, kaitkan Eros yang ada kaitan dengan Thanos, and kaitkan dia dengan Deviants. Even Deviants telah pun dianggap sebagai satu villain yang sangat-sangat lemah dalam MCU. Sepatutnya Deviants dengan Eternals ni ada dia punya war sendiri yang sangat-sangat lama, disebabkan Deviants rasa marah dekat Celestial, lepas Eternals pula berpihak kepada Celestial, sedangkan Celestial nak ada agenda dia sendiri. So benda-benda macam tu, penceritaan yang panjang tu perlukan series lah. Dan the easiest way to do, kau nak plan kan, kau nak merangka penceritaan kau, is through animation sebenarnya. Dan rasanya mungkin contoh yang katakan 2021 tu bila kita dapat projek Eternals, diorang announcekan that project dalam bentuk series animasi, mungkin lebih ramai akan terbuka. Dan mungkin dalam era sekarang ni orang dah start rasa, my favourite character is Ikaris kan, contoh. Sebab aku suka dia punya cerita tu ada stand kan. So audience akan start untuk kenal setiap karakter ni. Macam mana kita kenal Rogue, dulu ada history dengan Captain Miss Marvel iaitu Carol Danvers. Lepas tu kita tahu juga history untuk Rogue yang dia pernah bekerjasama dengan Mystique. Dia dulu jahat, sekarang ni dia baik. Professor Charles Xavier tolong dia. So banyak development yang berlaku untuk every members of X-Men ni, termasuklah dengan Wolverine, dengan Gambit. Gambit ada juga kan dengan abang dia dekat dekat Fire tu kan. So benda-benda macam ni lah sepatutnya Eternals dapat. Tapi sayang diorang tak polish. That's why Eternals is one of the project yang aku kurang berkenan daripada komik aspek, tapi daripada cinematic wise, of course lah orang akan memuji project Eternals. We needed more. Yeah. Wasted lah. Alright guys, dengan itu berakhirlah segmen ini dan kita akan ke plot menarik kita yang kedua. Alright, so plot menarik kita yang kedua adalah tentang X-Men 97 episod kedua berjudul apa dah judul dia tadi, aku pun dah tak ingat dah. Wow. Banyak gila notes. Shit, aku dah hilang dia punya tajuk. But I guess effectively it is the trial of Magneto lah. So dalam segmen ni pun kita ada 3 soalan. Soalan pertama adalah untuk Fik, apakah pendapat anda tentang storyline The Trial of Magneto, di mana Magneto perlu menghadap PBB kerana of his past war crimes, dan ini is a nice homage kepada storyline dari isu The Uncanny X-Men nombor 200 tahun 1985. At the same time, antagonis untuk episod kedua adalah The Executioner yang merupakan villain utama story arc Executioner Song daripada era 1992-93. I mean, those are very gila old school punya throwback tu. Silakan.
Okay, yang pasal Magneto punya trial ni is good lah. Another pujian kepada writer sebab dia orang tak choose untuk, macam mana nak cakap kita faham lah writer ni kan dia ada dia punya creativity, dia punya freedom untuk merangka cerita kan. But at some point Bio Di Mayo ni dia choose untuk at least refer balik komik and then buat cerita dia dengan penyampaian dia. I'm not sure, aku pernah baca apa ni, The Uncanny X-Men ni, isu 200 ni kan, pasal Trial of Magneto ni. Tapi tak sure, is it 100% accurate dia punya story daripada komik ataupun tak. Tapi ada baca, memang ada nampak lah, ada shot trial yang Magneto daripada segi sisi. Sama juga diambil masuk ke dalam animated ni. Benda tu bagus tau. Yang general audience tak baca komik, dia akan rasa tak appreciate sangat dengan dia kind of story. Dan dia ada apa dan dimunculkan kembali. And just by this scene saja, kita tengok Magneto berhadapan dengan nation, orang akan start question karakter ni. Orang akan start untuk rasa macam, adakah Magneto akan menjadi baik sekarang ni kan? So akan ada satu conversation among fans, among audience yang tak kira kau baca komik ke, tak baca komik ke, dia orang akan start to engage. So ini adalah satu penyampaian yang bagus lah yang writer pilih untuk letakkan dalam the trial of Magneto. And next thing, yang pasal villain tu, executioner kan, executioner datang untuk mengacau bilaukan keadaan lah. But I think I like dia punya executioner nak bantai geng X-Men. Tapi Morph lah yang stand out masa tu. Morph jadi dia jadi Colossus, dia jadi dia jadi Psylocke. Lady Deathstrike. Lady Deathstrike yes. tu. Dia datang Lady Deathstrike. Apa hal? I think dulu rasanya banyak kali scene dalam X-Men 97 ni kita shock. Sebab contoh macam yang tiba-tiba Morph berubah jadi Professor Charles kan. Macam mana dia boleh hidup balik kan? Oh, rupanya tu Morph. Siap lah, aku kena lagi. Tapi it's a good thing lah. Macam mana kau tak messed up dalam satu scene yang agak messy sebenarnya. Sebab masa tu terlampau banyak benda yang perlu difokuskan. Magneto dengan dia punya trial, Executioner tengah lawan dengan X-Men. Lepas tu Jean Grey pula tengah settle ni, nak lahirkan anak dengan Wolverine apa semua tu kan. So banyak benda berlaku dalam beberapa minit saja. But surprisingly dia punya story flow yang diorang manage untuk susun act by act tu memang sangat cantik. Sebab kalau benda tu tak jadi, kalau story flow tu tak best, orang akan start untuk rasa pening tau dekat scene tu. Yang ni timeline mana, yang ni dekat mana. Tapi flow cerita tu memang sangat-sangat smooth. And villain Executioner is a good villain lah dalam cerita ni. Dia tak, series ni untuk episod kedua ni, dia tunjukkan kepada aku yang kita tak perlu pun satu villain yang extravagant untuk hidupkan cerita. Just cukup untuk villain yang sesuai dengan penceritaan, yang mana masa tu pergolakan di antara manusia, mutants, tambah pula Executioner ni yang mana merupakan bekas polis kan. Dia bekas polis, dia pun benci gila dengan mutant. So benda tu suit well tau. Kita tak sepatutnya contoh dekat Trial of Magneto ni tiba-tiba kita munculkan Apocalypse. So benda tu tak kena. Executioner is a fit villain dalam episod yang kedua ni. Very a good villain lah for me, walaupun dia tewas in the end. Tapi dengan dia tewas itu di tangan Magneto, tercapailah satu hasil yang mana Magneto betul-betul nakkan, which is United Nation berikan kebebasan kepada mutants ni lah. Yang mana kami ni pun mampu untuk memijak kau. Kami mampu untuk, kau ni macam kutu je bagi kami, tapi kita orang choose untuk tak nak, so that kita boleh coexist mutants and human. So benda tu satu speech daripada Magneto yang sangat-sangat superb. Either kau tak faham dia punya falsafah pun, kau akan rasa macam Magneto is trying his best untuk jadi orang baik and trying his best untuk follow the path yang Professor Charles Xavier dah tetapkan kepada kau. Which is a very very good moment daripada a villain turns to hero at some point. So yeah. Dia masa dia bersyarah dekat atmosphere tu, aku macam aku tengah tengok movie MCU ke apa dia tu. Dia punya skrip tu memang terbaik siap. Lakonan suara dia pun macam epic gila. Betul. At some point kan, macam kita tahu yang Magneto ni kan villain kan. So mungkin dia akan stick dengan dia punya stand, dengan dia punya karakter.
okay, kau dah start war ni, kali ni memang aku tibai lah kau. Aku gunakan X-Men ni sebagai puppet aku je untuk dapatkan kau ni, geng-geng United Nation ni. Tapi it turns out, dia minta peluang dengan United Nation untuk tunjukkan mutants ni baik. Benda tu mungkin bagi orang scene tu, speech itu bukan plot twist, but for me benda tu satu plot twist yang besar gila dalam era mutants menentang dengan humans ni. Oh, such a good moment lah. Serious. Yeah, definitely. Memang movie worthy lah. Memang movie magic. Yes. Alright. Soalan kedua adalah untuk Sifudin. Apakah pendapat anda tentang Storm kehilangan kuasanya di tangan Executioner pasal dia nak protect Magneto? Storyline ni mirip dengan isu Uncanny X-Men 185 daripada tahun 1984 di mana Storm lost her powers protecting Rogue. So dia ambil iras-iras lah. She lost her powers tapi she was protecting Rogue, dalam ni she was protecting Magneto. Silakan. First of all, dia devastating lah. Sebab tadi baru kita cerita pasal Omega level mutant, and now the Omega level mutant has lost. It's gone. So I think in terms of story, sebagai penonton yang obviously kita akan root for the X-Men, right? Kita akan rasa macam that loss as well. Masa dia terbaring atas lantai tu, dia bagi saya lah, at least one emotion yang agak kuat, which is, oh no, apa akan jadi lepas ni? And then dia punya basically resolution dia sebagai, lepas dia dah tak ada kuasa, dia punya ayat kepada Jean also very heartbreaking bila dia cakap we are no longer connected. So that is, I think, one of the smartest thing to do. This is like, diorang sengaja tau buat dua episode premiere ni, so that basically dia bagi kita satu tone. Dia sets the tone for the rest of the season, and that the tone is this: Storm, basically the most powerful person, the most powerful mutant, gone from the team. What's gonna happen next? Okay, apa yang Storm akan lalui? Sebab kita obviously kita dah attached to Storm, Omega level mutant. Kita dah episode 1 attached to Storm, episode 2 Storm detached from kita. So it's a very smart thing to do. And bila dia kehilangan kuasa tu, honestly I'm very very curious nak tahu apa yang akan berlaku kepada Storm, apa yang Storm akan buat, ke mana dia pergi, ke mana dia dalam bas tu dia pergi mana. Teringat satu future show from Marvel which is Eyes of Wakanda. Somehow tak tahu kenapa otak macam, oh what if dia pergi Wakanda, jumpa T'Challa, fall in love, get married, blah blah blah, all that. And they also T'Challa, I mean Black Panther ada dalam X-Men animated show, like briefly sekejap. So I mean like it's possible he exists. So we probably see that. I don't know. Tapi I'm excited to know her future, but at the same time devastated for the X-Men team. And sekarang ni macam I think diorang ada satu hole yang besar untuk fill, especially for Jean Grey, which is another problem. Tapi kita bincang kejap lagi yang tu. So suka lah sebab diorang buat benda ni, like macam Fit cakap, dia punya writers, like diorang punya cara dia susun the story, everything, it makes perfect sense, and it's good lah buat kita sendiri pun. Sometimes at moments I feel like this is better than the MCU that we have now. Like I mean it's definitely better than the MCU now. Tapi macam rasa macam dia dah same level on the storytelling yang kita pernah jumpa dalam MCU, like, even like other shows as well. It's very well thought out. Dia macam dia dah tahu apa dia nak buat, so dia dah bagi kita crumbs, dia bagi kita macam, oh nah, I mean, this is Storm and now this is Storm. Itu dia buat masa dia hilangkan kuasa tu. And obviously reaction Magneto was also some kind of a, like Magneto punya one air mata satu, and then like dia punya reaction, dia buat apa dekat Executioner, dia bawa naik semua tu. So like this sangat-sangat, I love good music, and I love how music can change dia punya atmosphere of the story. Macam daripada chaotic blah blah blah, and suddenly everything is kind of calm, just relax je, and then it takes to another level. So that reaction from Magneto amazing. So like that moment basically buat saya personally hooked up for this whole season right now. Like tak kisah apa jadi dalam episode 3 sampai final episode, but like now I'm invested. Now I want to know more
what happens to Storm lepas ni, what happens to the X-Men team, what happens to like, ada orang persoalkan cakap yang Magneto dah tahu Storm akan kehilangan kuasa, like some kind of a plan from him. So I want to know if that is true or not. So macam benda tu memang sangat-sangat bijak daripada writers, and I think Storm is gonna get back the power. I don't know. Yes. Maybe dia akan dapat sebab I mean she's Omega level must come back mah. I mean storyline 1984 tu pun yalah, lepas tu dia dapat kuasa balik. So it's just a matter of time. Sebab nanti kita akan dapat 2 upcoming episode kan yang berkait juga dengan komik yang Storm dia akan spend masa dengan penembak dia. Sepatutnya dalam komik orang lain kan yang tembak, bukan executioner kan. Orang lain yang tembak Storm, and Storm bilang dia punya power kan. Tapi nak tambah kepada point yang Sifudin tadi kan, betul lah Sifudin cakap yang moment Storm hilang power tu is one of the devastated punya moment tau. Sebab kita kena ingat dalam X-Men 92 apa semua, ada satu episod ni yang Rogue macam ada pemikiran yang dia nak buang tau dia punya power. Dan dia berjumpa dengan Mystic, tak siapa masa tu. Ni sampai Apocalypse dalang kepada benda tu lah. So masa tu ahli-ahli X-Men ni dia try untuk convincekan Rogue, kau kena tahu siapa diri kau. Kuasa ni, walaupun kau rasa kuasa ni is a curse for you, but it is also a gift towards others. Kuasa yang kau ada ni merupakan anugerah untuk membantu orang lain. So imagine that Storm yang daripada dulunya dah kuasai dia punya elemental, Storm, dia dah boleh rasakan bunyi angin dan sebagainya kan. Tiba-tibanya kau hilang semua benda tu in a blink of an eye. Benda tu rasa macam lost gila tau. Yeah. Masa dia cakap I couldn't feel the breeze. There's no moisture. I'm like, no, stop. Wah. Gila. Dia macam airbender yang tiba-tiba tak boleh bend bro. Dia dah tak boleh bend. Ya. Yes. Crazy. Alright, soalan terakhir untuk segmen ini adalah untuk semua panelis. Apakah pendapat anda tentang negara Genosha akhirnya diberi pengiktirafan global oleh PBB sebagai negara mutant yang pertama di dalam sejarah dunia? So kita mulakan dengan Sifudin. Yang ni Magneto lah, dia pandai main tarik tali kan. So, yeah. So this is another plot point, another plot device I guess. Sebab I think Friends of Humanity akan gunakan this point macam, diorang dapat satu negara khas let me be the shoot guy, you know. Diorang akan start basically terrorize the place lah, which is nanti akan some of involve X-Men and involve other people as well. So I guess it's a very smart thing to kata seed dulu lah, macam letak dulu dia punya benih-benih, and one day it's gonna be a good storyline. Maybe tak pasti dalam season ni ke, atau maybe when in the future lah, X-Men 98 ke X-Men 99 ke, di mana Genosha akan jadi the main plot point. So it's a good thing diorang buat benda. Obviously again, puji lagi sekali, the writers did somehow like apa yang diorang made out, I don't know what they did, but it's very smart. It proves that sometimes good writing is all it takes, you know. Kita sebab honestly in terms of animation, this is okay, it's good, it's like not the best animation, 2D animation wise lah, tapi like good story, good music, good character, boom, enough. I'm invested, tak sabar juga nak tahu apa jadi kat Genosha ni. Dan macam mana Magneto boleh buat benda ni, like somehow dia bawa semua orang tu naik ke atmosphere. I guess diorang macam okay fine ambil Genosha. That's good to know. But I guess boleh trust, and then the Friends of Humanity, any villains sekarang akan fokus all their strength, all their power to Genosha lah. Then obviously dia kata dia nak bawa semua mutants there yang duduk bawah tanah tu apa nama? Morlocks kan? Dia nak bawa Morlocks. Dia nak hantar Morlocks ke Genosha. So those people akan ada banyak lagi appearance lepas ni lah, sebab obviously diorang akan kena something. So I think that budak kecil yang dalam Morlock, I don't know the name, yang warna hijau, kulit warna hijau tu, I guess dia akan Newt or something like that. I can't remember. Newt okay, so maybe dia akan ada big moments after this. I don't know lah macam mana, tapi somehow dia macam diorang dah baca seed, macam plan the seed, macam somehow Magneto pergi kat dia macam cakap okay you can live however you want after this, macam tu kan awal-awal episod ada kan, episod 2 tu. So I think
it's good lah. Ada Genosha ni bagus, a good plot point. Genosha yang baru ni, maksudnya Genosha yang dah jadi satu negara dan negara tu khas untuk mutant. It's gonna be a good plot point lah. Yeah, definitely. And actually as a fan of X-Men sejak the 90s, aku memang tak boleh brain the fact that episode 2 is actually 4 issues of X-Men. Ada daripada 84, ada daripada 92, ada daripada 85. Dia macam this is how you write. And for MCU Beauty Mayo, kenapa kau kena fired sial? Asal kau buka OnlyFans lah Hanat. Aku macam sedih. Dia punya tulisan is so epic dalam 2 episod. Dia boleh masukkan like 6, 8 issue into 2 episodes. And it's seamless tau. Dia tak rasa macam kekok. Dia tak rasa gap kan? Dia tak rasa kekok. Everything flows. So it's sad that one of the best writers of MCU Phase 5 is not writing for MCU anymore. Sedangkan yang lain-lain yang macam yang buat video tu kan, yang kita tak baca komik. Yang tu semua kau boleh fire lah. Bob Iger teruslah fire semua Pokemon tu. Kenapa Beauty Mayo ni kau fire sia? This guy read the comics. He knows the comics. And dia boleh blender kan jadi satu flow yang cantik. So, betul. Actually walaupun letak tepi apa yang Beauty Mayo buat kan, tapi tu power dia. Mungkin orang tak kenal Beauty Mayo, and before this pun aku tak kenal siapakah the person name Beauty Mayo ni. But just by 2 episod, walaupun terlampau awal sebenarnya untuk judge the whole season, but macam Abang Nik cakap tadi, dia pandai susun tu. Benda tu, kriteria sebagai seorang writer yang berkait dengan superhero punya genre ni, kita susah tau nak cari writer macam tu. And bila Beauty Mayo buat hanya dalam bentuk animasi, macam Sifudin cakap juga tadi, storytelling yang paling penting dalam apa-apa penceritaan, termasuklah dengan superhero-superhero yang datangnya daripada sources material iaitu Marvel Comics. So, by hook or by crook kau nak buat cerita MCU after this kan, kalau kau tak nak ambil 100% daripada komik pun, but please tolong follow cara Beauty Mayo buat. Dia baca dulu, dia identify plot mana yang sesuai dengan plot yang aku nak bawakan nanti. Okay, this one. Okay, kita buat macam tu. That's how you wrote a good story lah. Beauty Mayo succeed very well dalam 2 episod ni je. Alright, so aku tak ingat Fik dah cerita pasal Genosha ke? Genosha. Yang pasal Genosha ni, saya Sifudin dah cover on that. It's a good advantage untuk gerakkan cerita after this. But satu lagi pujian towards the character name Magneto lah. Dia macam selama 5 season yang kita dapat semasa 90s tu kan, Professor Charles Xavier betul-betul fight untuk dapatkan justice, untuk dapatkan respect daripada orang ternama. Even dia jadikan Presiden Kelly tu sebagai dia punya defend untuk selamatkan beberapa saki-baki X-Men ni, untuk X-Men ni still survive sebagai satu pasukan yang mampu untuk selamatkan mutants, mampu untuk hentikan mutants yang jahat jugalah. But this time, apa yang Magneto buat adalah dia meletakkan secebis keganasan ke dalam dia punya plan, which is dia track masa dia nak propose dia punya plan untuk bebaskan kami. Dia dah speech ni, dia dah bagi tahu semua benda, kami tak buat salah kepada kau yang mulakan dahulu. And at the same time, dalam momen yang kau tunjukkan diri kau tu lemah, kau tunjukkan diri kau ni juga seorang yang supreme. Kau mampu untuk memberikan satu momen yang dahsyat kepada manusia kalau manusia ni ingkar, tapi dalam cara yang sangat-sangat soft, dan skrip yang disampaikan oleh Magneto tu lands very softly tau. Maksudnya orang dia tak akan fikir, Magneto tengah track aku ni, kalau dia lawan dengan aku akan berlakulah perang. Tak, dia tak fikir macam tu. Dia terus rasa kesian dengan Storm tiba-tibanya tengah jatuh, hilang power. Ini ke kau nak buat dengan mutant dan sebagainya kan? So benda tu suit well. Setiap plot tu sampailah ke satu keputusan yang United Nation, okay fine, aku tak nak lagi tengok keganasan di antara manusia dengan mutants. Kau ambil Genosha, itu negara kau binalah negara kau, and kita live coexist. Superb decision making Magneto buat lah. Jarang-jarang kita dapat tengok leader yang mampu untuk letakkan keganasan and it works to all. Superb lah. Yes, itu satu percaturan yang cantik lah oleh Magneto. It's not a Magneto move lah pada pendapat aku. Ya, betul. Terus.
And satu lagi yang ada in both episodes tapi hanya sebagai cameo adalah Valerie Cooper, iaitu Oh agent ya, Valerie Cooper. DVD tu. Yang tu pun watak penting pasal eventually dia akan jadi kira macam boss untuk X Factor, satu team spin-off kepada X-Men, di mana kau ada the original X-Men First Class iaitu Angel, kau ada Iceman, kau ada Beast, and then kau ada Jean Grey dengan Cyclops. Diorang jadi government agents bekerja di bawah Valerie Cooper. So bila aku nampak Val tu aku macam dang, that's like a Kan, benda callback ni yang setiap hopefully ada payoff lah. Ya, setiap cameo yang muncul dalam ni, kita rasa macam diorang ada purpose dia tau. Bukannya cameo bodoh yang muncul dalam Doctor Strange Multiverse of Madness just datang untuk mati. Tak, bukan macam tu. Kita rasa macam, oh, dia ni mungkin ada kesan dalam upcoming episode kan. Mungkin dia ni akan muncul lagi. Kita rasa those kind of hope towards this character lah. Bagus. Yeah man. Itu lah, tak rasa macam ni produk MCU Phase 5 lah. Rasa dia macam MCU Phase 2 where they actually care about the world building, they actually care about the cameos, and hopefully it will lead to somewhere or something. Can I add something about Magneto? Satu je. Silakan. Magneto dalam 2 episod ni dia ada 2 kali dia nak sebut perkataan coexist, tapi before dia sebut dia macam coexist. Dia macam still tak nak sebut coexist tu. Dia masih still tak terima yang human have to coexist with X-Men. Like itu dia punya manner lah. Macam kita nampak dia macam tak nak tapi terpaksa sebab itu permintaan kawan baik dia yang terakhir. Betul. So I like that small detail yang buat kita pun sometimes macam faham Magneto, faham tapi kau buatlah apa Charles suruh tu je. Like it's basically cakap tu je. Nice, definitely man, definitely. Mula-mula masa aku tengok stills tu macam kenapa Magneto pakai hijau, tapi turns out it's just colouring. Bibir dia lain daripada bibir orang lain. Itu je lah. Dan bila kau tengok still foto kat Facebook kau macam asal dia pakai hijau tu. Tapi bila kau tengok series tu kau tak perasan pun. Ya. Alright guys, so dengan itu berakhirlah segmen ini dan kita akan ke plot menarik kita yang ketiga. Alright, so plot menarik kita yang ketiga adalah tentang dia punya cliffhanger ending dan juga maybe ada epilog sikit. Untuk segmen ni adalah segmen drama minggu ini. Dia kelainan X-Men daripada Avengers ke, daripada Fantastic Four ke, dia sentiasa ada drama minggu ini. So dia dah habis dah gocoh dengan orang, lepas tu dia akan ada drama minggu. Dia ada cerita cinta-cintun dia tu memang kena ada setiap episod, setiap isu. Yeah, so it's a very nice deep cut lah. So soalan pertama adalah untuk Fik, apakah pendapat anda tentang cliffhanger ending di mana Jean Grey yang nampaknya disoriented pulang ke X-Mansion, sedangkan klonnya Madeline Pryor yang baru lepas melahirkan Nathan Summers sekadar melopong mati akal in the background. Dia macam jeng. Oh my god. So apa pendapat kau? Silakan. Scene clone ni kan, this is for me this is a win for comic readers sebenarnya. Sebabnya untuk kita dapatkan Madeline Pryor in live action rasanya mungkin too soon lagi kan. But since animation ni X-Men 97 dah pronouncekan Jean Grey ada dia punya clone, which is Madeline Pryor, Goblin Queen apa semua kan, the whole saga yang terlibat dengan Madeline Pryor, it is a win untuk comic readers yang tahu siapakah Madeline Pryor ni kan. And juga is a win kepada penceritaan back then, bila Cable first time nak kenal siapakah ahli X-Men tu. Ada dia buka macam hologram. Okay, yang ni karakter ni Wolverine. Okay, yang ni pak tiba-tiba Cyclops. Oh, aku dah kenal dia ni. And mungkin masa tu orang tak tahu lagi macam mana Cable boleh kenal dengan Cyclops. Rupa-rupanya Cable tu merupakan anak daripada Madeline Pryor bersama dengan Scott Summers kan. So benda tu satu plot twist yang ramai nak tengok sebenarnya. Orang mungkin general audience tak tahu pasal Cable tu merupakan anak kepada Scott Summers and Madeline Pryor, but since diorang dah munculkan cliffhanger yang
hebat for me and juga berat at the same time, sebab kita lepas ni akan fokus on bila masa Mr. Sinister sempat untuk klonkan Jean Grey kan. Mungkin ada satu episod tu kan yang mana dia orang try ataupun dia orang berjaya untuk colik Jean Grey dengan Scott Summers kan. Mungkin waktu tu dia orang Mr. Sinister dah sempat pun untuk klonkan Jean Grey, dan rupa-rupanya yang balik ke rumah yang diselamatkan apa semua tu bukanlah Jean Grey tapi hanyalah Madeline Pryor. Sebenarnya memang best lah, dan diorang letakkan momen-momen macam ni dalam the right timing. Okay, sebab kita dah settle dah dengan Sentinels, kita dah settle lah semua isu pasal Magneto, dah dapat dia punya negara. So apakah konflik yang seterusnya yang kita boleh bawakan? Tup, rupanya kau ada klon dan aku berasmara dengan klon kau, bukan kau kan. So sebenarnya bagus. So cliffhanger tu merupakan plot device untuk gerakkan juga cerita selepas ini dengan perlibatannya Mr. Sinister yang mungkin akan muncul lagi, memberi kekecohan lah kepada ahli X-Men. Every season dia mesti juga Mamat ni nak kena ada Mr. Sinister, and tak sabar lah untuk tengok dia muncul kembali dalam X-Men 97 ni. Mungkin design dia lagi cantik. Yes, lagi updated sekarang. Lagi cantik. All I can say is that this is a win for Wolverine. Yeah, true. That's all I can say. Dia macam dua-dua bau sama ni. Aku tak perasan dia klon. Soalan seterusnya adalah Sifudin. Apakah pendapat anda tentang Rogue main kayu 3 dengan Magneto pula tiba-tiba? I mean, kesian kot Gambit, dia telah Leo je, dia tengok Rogue masuk bilik Magneto kan. Lepas tu cut tu terjatuh. Dia punya drama tu so 90s, orang macam aku tak percaya aku masuk bilik bos. So storyline ni adalah throwback kepada isu Uncanny X-Men 274 di mana Magneto couple dengan Rogue di Savage Land menggunakan microscopic magnetic shield, so diorang boleh berpegang-pegangan. So silakan. This I think again dia macam akan somehow bawa ke future lah, but that moment masa Rogue keluar and then the card jatuh, that card is the Queen of Heart. So basically Gambit's Queen of Heart dah jatuh, bukan lagi di tangan Gambit. And this might also be meaning, okay guys, jangan marah, but I guess this is a way to show that Gambit akan lean on to the other spectrum, you know, the LGHDTV side. This could be it. Okay, kita tak nak benda ni, obviously kita tak suka tengok, but I guess somehow mungkin dia akan dengan morph ke, even like dengan Wolverine ke. I mean, we saw them working together dalam episode 1 tu. So that could be it. But I think, I don't know, rasa macam tak suka dengan Rogue pula. So firstly macam Rogue ni macam nampak a bit like positive, and then nampak like a good character when bila dia lawan dengan Sentinel, dia kuat. I mean, I like looking at Rogue, and then suddenly bila Magneto sampai je, kita nampak Rogue berubah. Like somehow the way Rogue punya muka, the way dia cakap, semua berubah sebab dengan Magneto. Somehow benda ni dah lama. So dia dah ada hati dengan Magneto ni dah lama. Oh yeah. And then obviously diorang ada history. So I guess it boleh jadi benda interesting untuk kita explore later on in the season ataupun in the future seasons. So that's good lah. But sama ada, tapi tak tahu lah, adakah ini akan jadi cinta 3 segi ataupun Gambit akan like automatic, okay fine, korang nak buat apa buat, aku nak pergi cuba orang lain pula. Visual see. Sebab I guess kalau dia jadi cinta 3 segi, dia akan berlaku like another conflict inside the X-Men. Akan berlaku rift lah di antara Gambit, Rogue dengan Magneto, dan maybe other X-Men akan take sides. Diorang akan bergaduh satu sama lain, like in family, macam salah satu kata family conflict lah. Family conflict, then obviously diorang ada the bigger conflict. So the story bukan satu konflik diorang kena settlekan at the time. There's multiple conflicts, dan benda tu akan bawa kepada benda yang lebih besar. Contoh yang terbaik macam dekat Avengers yang Infinity Saga. Sebab Civil War, maybe kita boleh salahkan Civil War sebab tumbangnya Avengers masa Infinity War. Sebab diorang gaduh kat Civil War, so diorang tak kuat macam mana diorang dekat dalam Age of Ultron dan sebagainya. So
kita boleh salahkan benda tu. So maybe the same thing would happen dekat dalam X-Men yang nampak agak like united. First 2 episode kita nampak diorang boleh bekerjasama dengan baik. Even selepas Storm tak ada pun macam kita still rasa diorang boleh bekerjasama dengan baik. But this Jean Grey, satu lagi ni Jean Grey sampai balik, and then this romantic feud between them probably going to be the cause that weakens at the X-Men. Mungkin macam itulah. Agree on apa Sifudin kata kan, apa aku start untuk rasa bukanlah benci karakter Rogue, tapi cuma decision making yang dia buat dalam memilih pasangan tu yang aku question tau. Sebab daripada dulu Gambit ni dia try hard untuk selamatkan Rogue dalam momen-momen yang Rogue perlukan bantuan kan. And Gambit is the person yang ada dengan kau, but you choose balik-balik kau akan pergi dekat cinta silam kau dengan Magneto lah, dengan dia punya first boyfriend yang nak kiss dia lah bagai kan. Dude, this Gambit dia sanggup untuk bersama dengan kau, dia tak pegang tangan kau apa. Okay, aku respect kau, bukan mahram apa semua, kita kahwin baru kita boleh pegang ke apa kan. Kau tak nak dengan kau tak nak dengan lelaki macam ni apa pun. Dia selanjutnya nice guy finish last bro. Nice guy finish yes. last. Bad boy menang, bad boy. Bad boy dengan yang ada rupa-rupa macam daddy, okay kita go dengan yang tu punya. Apa Syaruk? Teruk lah. Tak, masalahnya Gambit pandai masak pula tu. Dia buat benias. Dia senang ke buat benias tu? Apa kau Magneto pegang pen pun tak pernah. Pergilah lelaki pandai masak, sedap sikit. Apa dah. Kesimpulan dia simple je. Rogue ni gersang dan thirsty bro. Dia ada orang boleh pegang aku. Apalah itu je lah dia. I mean to be fair to her, nama pun Rogue kan. Cause she's gonna do that. Yeah. Aku cakap, awak terlalu baik untuk saya. Apa? Mungkin kita kena check identity card untuk Rogue. Mungkin dia orang Malaysia, mungkin. Tak tahu. Mungkin. Terbaik. Alright, seterusnya Cik Nam dia tanya ya. Si Bishop tu macam mana tiba-tiba join team X-Men? Dalam animasi yang dulu rasanya tak ada pun. Dan dia pula dari masa depan. Aku tak ingat dah 5 musim sebelum ni. Fik, kau nampak tak Bishop join the X-Men in the first 4 or 5 seasons? Sebab aku baru tengok sampai season 4. Lepas tu season 5 tengok dekat ending. Dekat ending tu pun memang Bishop dah ada dekat dalam team X-Men ni. Tu lah yang jadi satu soalan juga. Macam sebab Bishop ni dia muncul dengan team X-Men ni, dia nak hentikan ni je kan. Satu, masa tu Sentinels dah nak musnahkan manusia dengan mutants. Lepas tu dia nak musnahkan satu wabak ni yang sedang membunuh mutants. So the legacy virus. Yes. So apa purpose yang Bishop ni kena muncul and dia stay dalam timeline ni? Aku pun macam question pasal benda tu. Itulah. Aku rasa jawapan dia ada dalam season 5 X-Men 92, Cik Nan. So kalau keluar kat Disney Plus Hotstar nanti kau boleh rujuk. Macam tu lah. Ini masalahnya bila Sifudin join dengan Buzzpop ya. Kita dekat Buzzpop kita ada logo. Bila kita topik tu terlalu keras, kita letak logo. Ya, so sorry, warning 18SX untuk 10 minit yang lepas. Minta maaf. Dahsyat, aku ingat aku tak logo dulu sebelum tanya soalan. Kesian peminat-peminat Sifudin yang menonton di channel Sifudin. Macam, apa konten macam ni sekarang? Apa jadi? Ini bukan Sifudin yang saya nak. Ini variant dia. Alright guys. So dengan itu berakhirlah 3 topik menarik ataupun plot yang menarik daripada X-Men 97 episod 1 dan 2. Sekarang kita bakal menjawab soalan-soalan yang ada daripada korang. Aku dah pilih aku rasa dekat 10. Tapi kalau korang ada soalan lagi sila send sekarang dan aku akan cuba kumpul dan bacakan. Alright, so soalan pertama adalah daripada Afif Asri yang bertanya, adakah kena layan season-season sebelum ni baru boleh layan X-Men 97? Personally pada aku boleh je kalau kau nak tengok episod ni terus, pasal dia ada previously on X-Men. So benda tu pun dah cukup nak catch up untuk the basic plot of each episode. Tapi kalau kau ada masa, kau boleh layan 4 season
Ke dah 5 season ada dekat Disney Plus Hotstar sekarang? Dah full lah. Dah 5 season semua dah ada. Dekat season 1 sampai 4 dia tak ada subtitle lagi. Season 5 baru ada subtitle. Tak pun boleh tengok dekat tak pun boleh tengok je dekat ni apa channel YouTube yang ada buat recap balik. Contoh macam dekat Screen Crush YouTube dia ada buat recap 35 minit, video dia 35 minit. Tengoklah dia terangkan like the main plot points daripada season 1, 2, 3, 4, 5. So I use that method lah. Saya tak tengok the whole the whole 5 season. Ya. Yang tu cara paling best. 5 season dalam 35 minit. So yes. Alright, soalan seterusnya daripada Fakrul Razak yang bertanya, ada possibility tak Charles Xavier kembali dalam series ni? By the way, masa Storm entrance was sensitive tu epic gila. Yes. Aku rasa kalau kau tengok season 5 ending dia, Guy Ritchie tak bunuh Charles Xavier. Charles Xavier koma je. Lepas tu diorang panggil girlfriend dia Lilandra daripada The Shia Empire untuk datang cuba sembuhkan Professor X in the Shia Empire, somewhere in the galaxy far away. So aku harap it's the same thing X-Men 97 ni. Maybe somewhere in the middle of the season Shia Empire akan turun padang ke, atau diorang pergi jumpa Shia Empire ke. Hopefully Professor X masih hidup. Apakah pendapat korang? Fix silakan. Betul lah, sebab dekat dalam last season tu pun dia tak tunjuk yang Charles ni mati. I mean dia mati at some point sebab dia tak minda dan juga tubuh dia, badan dia dah macam tak larat untuk survive, untuk hidup. So dia mati tau. Tapi Lilandra ada letak satu device dekat kepala Professor Charles yang mana dia cakap Charles Xavier ni tak boleh hidup kat sini, tapi kalau di bawah tangan ataupun di bawah percampuran di antara Shia Empire dia boleh survive. And dia teleport pergi ke Shia Empire, bukannya dekat planet bumi. And kalau nak tengok macam ada satu clue ni dekat first season, kita masih lagi ada intro untuk karakter yang bernama Professor X, tapi untuk season yang kedua baru kita tak ada. So rasanya mungkin ada pelibatan Shia Empire lagi mungkin dalam episod 7, episod 8. Sebab biasa kan dulu-dulu kan ada dalam contoh macam Phoenix kan, Phoenix Force apa semua tu makan dalam 5 episod satu musim kan. So mungkin ada pelibatan macam tu lagi, tiba-tiba Professor Charles datang balik and ada konflik dengan Magneto pula ke apa semua kembali. We'll see lah, tapi rasanya mungkin ada chances yang dia akan muncul kembali lah. Definitely. Sifudin ada apa-apa nak tambah tentang Professor X hidup atau mati? Selagi tak dapat kubur, dia tak mati lagi. Betul. Kan nanti orang tanya kat mana kubur Mak Ali. Professor X tak akan mati. He's coming back definitely. Dia akan kembali balik dengan Lilandra tu. Dia akan datang. Maybe this time diorang tengah lawan Sentinels lagi, and then Sentinels like, oh, a threat coming, and then it's actually Professor X. Nice. You know, that could be the entrance. That's it. Alright, seterusnya Fakrul juga menambah, Jean Grey yang muncul di akhir episod 2 tu adakah dari future? Jawapannya tidak. Itu merupakan the original Jean Grey, dan Jean Grey yang mengandung tu, yang dah melahirkan Little Summers tu, itu adalah Madeline Pryor, iaitu klon yang dibina ataupun dicipta oleh Mr. Sinister. So eventually Madeline Pryor akan berpaling tadah. Dia buat deal dengan Mephisto dan dia menjadi Goblin Queen. So hopefully kita akan jumpa Goblin Queen sometime in this season. So, finally Mephisto keluar. Tak tahulah. Yang masa storyline 80-an tu memang ada Mephisto. She made a deal to gain the powers of the Goblin Queen. Tapi yang ni aku rasa Beauty Mayo akan blend juga. So maybe tak ada Mephisto, maybe somebody else bagi dia kuasa menjadi Goblin Queen. Seterusnya Wan Faris bertanya, nak tanya panelis, kalau X-Men 97 introduce to live action jadi canon, korang setuju tak? Sebab Beast versi animated dah ada dalam The Marvels. That's the beauty of variants. Semua variant boleh nampak macam variant lain. So Beast yang kita nampak penghujung Marvels tu might be from the 20th Century Fox punya X-Men verse, might not be connected to X-Men 92. So kita tak tahu apa plan MCU setakat ini. Betul. Setuju. Kalau boleh diorang jangan gabungkan lah macam
animation ni ada kaitan dengan live action MCU. Kalau boleh apa yang berlaku dekat animation, stay dekat animation lah. And so that diorang boleh emphasizekan story animasi ni. Lepas ni mungkin boleh munculkan kembali cerita Silver Surfer, cerita Fantastic Four yang dulu-dulu kan, Spider-Man sendiri. So animasi punya universe ni membesar dengan cara dia orang sendiri. Tak ada kaitan Beast ni sebenarnya daripada live action The Marvels. Dia macam tak seronok macam tu. Sekarang ni pun dah pening dengan terma multiverse, nak tambah lagi tiba-tiba dengan animasi ni pula ada kaitannya kan. So better diorang choose untuk separatekan lah, macam mana DC separatekan DC Elseworlds dengan main timeline dia. Better macam tu lah kot. Dan DCAU pun tak ada kaitan dengan DCEU. Kan DC Animated Universe tu dah lain, so betul. Dia lagi clean macam tu. Lagi clean. Nameless pula bertanya, dalam X-Men 97 Avengers wujud ke? Jawapan dia, ahli-ahli Avengers wujud dan pernah cameo dalam 5 season of X-Men 92. Tapi Avengers sebagai team, kau hanya jumpa masa story arc Age of Apocalypse di dalam alternate universe, di mana mutants merajai manusia. So Avengers itself as a team tak pernah masuk lagi. Maybe X-Men 97 ke 98 ke 99 ke akan ada. Sama-sama kita nantikan. Seterusnya Wan Faris juga menambah, anak Magneto dah wujud ke dalam X-Men 97 macam Quicksilver dan Wanda? Jawapannya ya. Fik, kau dah tengok episod-episod di mana ada Wanda dengan Pietro? Tak tengok lagi episod tu, tapi tahu yang satu episod tu memang Wanda dengan Pietro ada kan. Tapi soon aku tengok this episode. Cuma kita tak ada satu cuma kita tak ada satu lagi tu kan, anak Magneto which is Polaris. Tu je. Polaris kan tak ada lagi kan rasanya setakat ni. Ke dah ada? Aku rasa ada. Aku pernah nampak screen cap tapi aku tak ingat episod mana. Okay. Rasanya ada juga. So yang dekat video 35 minit recap tu, dia ada recap lah. Dia cakap di episod tu pasal Magneto, di mana dia orang bawa Wanda dengan Pietro untuk berjumpa dengan Magneto. Siapa yang bawa tak ingat lah, tapi dia orang berjumpa and then like dia orang start to macam cakap lah, kita orang Magneto ni ayah kita orang apa semua, tapi Magneto tak terima. And something happen in the future for to Pietro, and then Magneto macam tak apa, macam Magneto boleh bukan kata Magneto terima dia orang sebagai anak Magneto, tapi like Magneto macam dah reda lah dengan that fact. But lepas tu jadi macam kalau dalam komik pula kan dia orang bukan anak kan, dia orang macam tukar direcon, dia tukar bukan anak. So, rasa macam ada juga kot dalam I'm not sure. Kena tengoklah video tu 35 minit dia bagi tahu. Okay. Nice. Seterusnya Nameless bertanya, Spider-Man Freshman Year akan guna style animation macam X-Men 97 ke? What if? Jawapannya tidak. Tak sama macam 97, no macam What If. It is its own animation style. Aku tak suka sangat cara dia buat apa dah nama, Norman Osborn dengan Harry Osborn. Dia orang tiba-tiba kulit hitam, lepas tu rambut cornrow lah. Aku macam apa hal ni siap. Norman Osborn kulit putih lah bro, apa hal kulit hitam ni. Tapi tak macam mana ya, dunia variant. So it's a different animation style, totally different. Seterusnya, ni soalan kepada semua panelis. Robert Pattinson kalau jadi Magneto, korang setuju tak? Sebab ada iras dalam muka dalam komik. Pada aku muda sangat. Apa pendapat kau, Fik? Muda. Sebab Magneto, the only person yang boleh jadi Magneto adalah Esposito tu, Luis de Esposito. Apa benda? Giancarlo. Tak adalah, Robert Pattinson, dia kacak, dia rambut panjang apa semua, tapi it's too soon kot. Sebab kita perlukan satu figura yang tegap, berambut putih, yang asalnya ada lagi pelakon-pelakon lain yang look alike dengan Magneto ni rather than Robert Pattinson ni lah. Boleh je CGI ada, makeup ada, boleh je. So now he can place Magneto for we can play Magneto for 20 years, same person. You know, dia sebab dia muda lagi kan. Nak harap ia McKellen dah tak lama. So, kita kan someone younger, come on. Tu dah bukan X-Men dah tu. Tu dah macam X-Babies je tu. Kalau Robert Pattinson muda sangat ya. Ya, muda sangat.
Aduh. Michael Fassbender sedih. Macam aku tak ada makna ke guys? Aku tak ada makna. Aku boleh ada job lagi kot. Seterusnya Psycho Rose bertanya, adakah sebab Bishop stay dekat timeline ni yang buatkan Rogue daripada universe lain sampai macam what if Captain America dekat medieval era tu? Ada 2 Rogue ke? Setahu aku ada 1 Rogue ke? Oh, tapi Rogue ni bontot dia dah tak gebu lah. Sedih sangat. X-Men 97. What happened to the Rogue bontot, guys? What happened to the Rogue? LGBTQ kau boleh tambah? Bontot gebu kau tak boleh tambah? Kenapa? Kena ni, kita kena letak apa tadi tu? Yang 18. 18. Ni kalau ada Ant-Man bagus tu. As far as I'm concerned, that is America's ass. Tapi tu lah, betul kan? Dia punya character design untuk Rogue. Jean Grey, I mean dia pregnant woman kan. Tapi kita boleh rely on Rogue je kan. Tapi dia punya design tu tak menarik sangat. Tak ada pull factor kepada kita kan. But okay lah, mungkin in upcoming episode dia dah bersama dengan Magneto kan. Magneto suruh dia workout ke apa. We'll see lah, we'll see. Lain macam. Aduh. Aku rasa at the end of episode ketiga nanti, tiba-tiba ada orang ketuk pintu. Lepas tu kita nampak Rogue bontot gebu datang. Itu clone lah, Kimak. Tak variant. Korang nak variant sangat kan? Korang dapat lah variant. Aduh. Ini teori Brazil Ini bukan reality, ini teori Brazil. Alright guys. Seterusnya kita dah selamat, kita dah tak ada apa macam saya soalan okey je. Apocalypse kalau return korang setuju tak? Dia dah ada kan dalam the first 5 seasons Apocalypse. Cuma ada banyak kali keluar. Banyak kali. So tak sure adakah akan ada dalam X-Men 97. Apa pendapat korang? Patutnya tak ada lah. Sebab rasa macam dia dah set up a good villain which is Mr. Sinister. And then ada plot point Storm, ada plot point Genosha, ada plot point banyak lagi benda yang dia dah establish. So kalau tak ada Apocalypse for this season, bagus. Diorang boleh bawa ke the next one lah. Better macam tu kot. Agree sebab Apocalypse dia ada satu season yang mana Mr. Sinister pun villain dalam season tu, Apocalypse pun villain dalam season tu. So dia macam I mean dalam dunia X-Men ataupun Marvel sendiri kan banyak lagi villain yang kita boleh pakai kan. Why kita kena turns on kepada Apocalypse selalu. Dia macam seolah-olah season 5 antara weakness dia terlampau depend dekat plot Apocalypse and dia berlaku often tau. Tak tahulah, mungkin sebab daripada komik aspect ke, sebab cara dia susun cerita tu macam dia follow daripada komik kan. But kalau boleh untuk season kali ni try to avoid Apocalypse lah. Cukup dengan Mr. Sinister datang balik tu dah cukup, and then kita bawa villain lain pula masuk. Betul. Kau asyik guna pun tak best juga kan. So dia Apocalypse rest tu ada banyak lagi villain. Alright, seterusnya kita ada lagi 5 soalan. Fat Kiploki bertanya soalan untuk Nick, what to expect daripada Jean Grey bakal bawa the X-Men. Was it going to be just meh? Sebab it's common knowledge to people. I think kita akan tengok dalam episod ketiga nanti pasal poster terbaru daripada Marvel untuk X-Men 97 adalah trading card untuk Mr. Sinister. So I think storyline Jean Grey, Madeline Pryor, clone ni akan di-explainkan dalam episod minggu depan. So sama-sama kita nantikan. Seterusnya soalan untuk panelist Geek Frequency. Are you guys happy so far dengan line-up X-Men 97 ni? Namakan satu karakter yang you guys wish to appear in the next episode. Rogue Bontot Gebu. Yang tu je tak? Okay, silakan. Rasa ni soalan common kot. Daripada tengok cerita X-Men 92 semua tu, one character yang aku really nak tengok is Deadpool tau. Penceritaan since kita akan dapat Deadpool and Wolverine pada bulan Julai nanti kan. So why not untuk kita explore balik history di antara Wolverine dengan Deadpool. Sebab Deadpool masa dia punya era tahun 90-an tu, dia ni dikenali sebagai karakter yang antagonis juga kepada Wolverine sebab dia punya inner sense tu nak
cari Vanessa apa semua tu kan. So dia ni diportraykan sebagai karakter villain. So nak tengok macam mana first time Wolverine dia berjumpa dengan Deadpool. Sebab dalam season lepas pun Moth pernah bertukar jadi Deadpool. Lepas tu Profesor Charles Xavier yang jahat tu pun pernah berubah jadi Deadpool. And dia berubah jadi Deadpool tu bila dia berjumpa dengan Wolverine. So maksudnya ada history ataupun ada sesuatu yang berlaku dekat masa silam di antara Wolverine dengan Deadpool. Tapi kita tak dapat witness benda tu. Yang kita dapat witness is Wolverine dia pernah bersama dengan Captain America dalam season yang ke-5 rasanya kan. Tapi Deadpool dan Wolverine tak ada. So alang-alang dah bulan 7 nak keluar kan. Bagi satu episod untuk strengthenkan karakter development Wolverine tu sendiri. So Deadpool lah is my pick. For me, actually tak tahu sangat mana yang sesuai. But based on what I know kan, bagus juga kalau dia tambah, like dia just put in Colossus into the team lah. Sebab from what I think kan, from what I saw the team, dia tak ada like one tanky man yang boleh like take on blunt force from the villains lah. So I think Colossus would be macam kalau dalam Avengers ada Hulk, kalau dalam Fantasy Four ada The Thing, Colossus could be that guy for X-Men lah. Also because dia dah pernah muncul dalam prior seasons, like seasons before this, and he was helpful. Orang yang dia jahat, orang Rusia jahat, tapi tak dia baik. So why not let Colossus join X-Men for real this time? Yeah, that'd be awesome kalau ada Peter. Alright, seterusnya Fat tanya soalan untuk Sifudin. Adakah Ororo Manro ataupun Bobo Boy Halilintar? Macam mana ni? Mana satu pilihan kau? Kalau in terms of power, actually Bobo Boy boleh, kalau fusion dengan Halilintar, fusion dengan Taufan, that would be the equivalent to Storm lah. Tapi kalau tanya minat, obviously I think saya membesar dengan Storm. Basically tengok filem X-Men yang first tu tahun 2001, masa tu umur 9 tahun. But this is the first time, masa tengok series ni first time, rasa Storm tu is like a force to be reckoned with lah. Masa first X-Men first tu best je, and then dalam yang the first class punya timeline, Storm yang dalam X-Men Apocalypse biasa je. So I would choose Bobo Boy Halilintar because I've seen more of Bobo Boy Halilintar. Yeah. Wow, nice. Alright, kita ada 2 soalan terakhir. Ada apa-apa nak tambah, Fi? Oh tak. Tu balas pada ni je Afiq main. Okay. Alright, 2 soalan terakhir. Cik Nan bertanya, kalau yang muncul di akhir episod kedua tu adalah Jean Grey, sebelum ni dia kat mana? Kena kurung dengan Mr. Sinister ke? Ke kena culik lepas daripada Dark Phoenix Saga? Aku rasa semuanya bakal di-explain dalam satu villainous monolog oleh Mr. Sinister bila dia keluar dalam episod minggu depan. So sama-sama kita nantikan jawapan daripada Mr. Sinister. Dia mesti nak explain ni. Oh ya, sebenarnya dah lama apa peranan kau. Aku plan ni dah lama kan. Korang je tak tahu. Dia pakai skrip daripada 90s lah. Skrip cringe tu. Ataupun teori Brazil kan, don't take it too serious. Mungkin selama ni Logan Wolverine dia yang simpan Jean Grey tu, tapi Jean Grey terlepas. Tak ada. Dia selama ni berpura-pura berlakon depan Scott sama yang dia broken tengok ni kan. Padahal dia happy yang Scott dengan Madeline Pryor. Betul. Aku suka teori ni. Teori ni menarik. Aduh. Sebenarnya Logan pergi jumpa Mr. Sinister. Dia minta, kau tolong buat klon. Aku tak puas hati. Mana tahu. Kita kena tunggu episod 3 X-Men 97 nanti. Soalan terakhir adalah soalan off topic. Mak Ramli tanya, Disney dah dapat Macross IP aku tak sure tu. Pasal pada pendapat aku Macross tu bawah Harmony Gold kan. Harmony Gold production house daripada 90-an. Disney in the future Macross, brand new IP that they can adapt. Maybe
Macross finally lands streaming home at Disney Plus 6 hari lepas. Nampaknya The Macross punya IP dah didapati oleh Disney Plus. So yes, I think it's gonna be awesome. Tapi Macross bukanlah Robotech. So yes, sebenarnya yang aku suka adalah Robotech. So tak tahulah sebab bila Robotech akan menjadi reality kembali. Itulah. Wah, teori ni lagi best. Jean Grey tu bukan Jean Grey, dia sebenarnya Mystic. Gila. Mystic tak kot. Rasanya dia orang akan fokus on Madeline Pryor kan. Pasal dah ada dalam- Imagine this scene. Imagine this scene. Ada Madeline Pryor, ada Jean Grey, and then Morph jadi Jean Grey, and then Mystic jadi Jean Grey. Win for Wolverine. Wolverine macam, which one do I pick? Lepas tu Gambit, aku pun nak Jean Grey lah macam ni. Tiba banyak Jean Grey kan, banyak Jean Grey tu dipilih. Jadi Spider-Man meme. Betul tu. It's gonna be epic. One of these days, man. One of these days. Alright guys. So, aku rasa dengan itu berakhirlah perbincangan kita hari ini. Terima kasih kepada korang yang sudi menonton selama 1 jam 30 minit. Terima kasih juga kepada para panelis kita, Fik daripada YouTube channel Division dan Sifudin daripada YouTube channel Sifudin. Join us hari Ahad depan di mana kita bakal membincangkan X-Men 97 episod 3. In the meantime, aku rasa esok kita akan bincangkan 3 berita terhangat daripada Hollywood di Buzzpoptv. Kemudian hari Rabu kita orang akan bincangkan Invincible season 2 episod 6. Dan hari Khamis seperti biasa kita mungkin akan membincangkan 3 trailer terbaru daripada Hollywood. So itu sahaja untuk malam ini guys. Terima kasih kerana menonton. Majulah fandom untuk negara. Bye guys. Bye.